Sedikit laporan mengenai Sarawak Agrofest 2023 yang telah berlangsung pada 22 September lepas bertempat di dataran perayaan Stadium Negeri Sarawak. Program tersebut telah menerima sambutan hangat oleh para pengunjung yang terdiri daripada pelbagai lapisan. Wartawan UKAS yang melakukan tinjauan ada laporannya. Dengan bertemakan perindustrian untuk kelestarian sekuriti makanan dan komuniti, Sarawak Agrofest telah dirasmikan oleh Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Abang Haji Openg yang berlangsung selama 10 hari yang bermula pada 22 September hingga 1 Oktober 2023. Seramai 200 pempamer akan mempamer produk mereka yang terdiri daripada Agrotrade, Agrotech, Agrofresh, Agri Input, Smart Family, Vet Zoo, Sarawak Kitchen dan Pavilion. Menariknya di sini, di Gerai Peladang Negeri Sarawak, di sini mereka sediakan kopi berasaskan gulapung. Seperti yang kita sedia maklum, gulapung merupakan produk tempatan Sarawak yang tidak asing lagi di Sarawak inilah. Baiklah, bersama saya di sini ketika ini ialah Philip Anyi. Boleh ceritakan sedikit mengenai produk yang ada di sini? Okey, so kami sekarang tengah jual apa tu kopi gulapung. So kami pakai kopi lokal. Kopi lokal. So memang kopi tu daripada Sarawak lah. Benefit kepada apa tu yang dapat saya cakap adalah benefit kepada rakyat lokal. So seperti yang anda dapat lihat penduduk-penduduk lokal apa tu peniaga-peniaga semua boleh bersama-sama berniaga tanpa ada masalah ataupun apa-apa cabaran yang apa tu akan menyusahkan mereka lah. Jadi bagi saya memang sangat bagus Agrofest diwujudkan dan teruskan untuk diadakan kerana ia membawa banyak benefit kepada petani-petani dan peniaga kecil-kecil. Ya. Dengan ada dengan Agrofest tak macam orang luar dapat kenal kita, orang kenal bah. Even macam orang travel stock kadang ada orang dari stoknya jalan-jalan stoknya kenal tempat stok lah. Yang mengenali Sarawak, yang mengenali local product dari Kuching tu supaya expose lah. Dapat membantu bangunan peniaga-peniaga especially peniaga kecil ataupun sedang berusaha nak berkembang macam lah. So pas sambutan pengunjung kita ni baru memangnya suka produk tu pasal tu is a local product and one thing and then this product is healthy. Dalam pada itu, Sarawak Agrofest pada tahun ini lebih meriah dengan pengunjung yang dianggarkan sebanyak 100,000 orang selama 10 hari. Seperti yang kita boleh lihat, Agrofest ini mempamerkan hasil produk-produk tanaman dan peternakan bagi kedua-dua Sarawak khasnya dan Malaysia amnya dalam menjadikan Sarawak sebuah pengekspor makanan menjelang tahun 2030. Sekian dari kami untuk Buletin UKAS. Kembali ke studio.